Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Zaki bin Ibrahim, pakar perubatan keluarga. Hari ini saya nak berbicara dengan sahabat-sahabat semua tentang nutrisi. Sangat penting nutrisi ini, iaitu apa yang kita makan. Kerana apa? Semua kita nak sihat. Nutrisi adalah sumber kepada kekuatan dalaman kita. Jadi kita nak bincang 6 nutrisi penting untuk ada dalam diet harian kita agar kita jadi orang yang sehat, mungkin yang kuat. Jadi kita perlu tonton sampai habis video ni, like dan subscribe untuk kita sebarluaskan. Sangat penting 6 nutrisi penting dalam kehidupan kita. Nutrisi yang pertama, yang paling penting adalah air. Badan kita 60%-nya adalah air. 60% badan kita adalah air. Kita semua sedia maklum, kita ni ada billion of sel yang membentuk badan kita. Jadi setiap daripada sel ini perlu kepada air. Jadi saban hari kita kena minum air yang secukupnya untuk dihantar kepada setiap sel-sel ini. Jadi apabila kita minum air, air akan membantu penghadaman, akan membantu segala nutrisi yang penting-penting, vitamin, minerals untuk diserap. Jadi air akan bawa semua bahan-bahan yang baik ini hantar kepada sel-sel. Kemudian air pula ambil semua toksin daripada sel itu untuk dibuang. Jadi air ni macam kita kata dia hantar makanan, dia ambil yang tak elok toksin, dia dibuang ke dalam air kencing melalui proses penapisan hidroponika. Jadi sangat penting air ini kepada badan kita. Jadi apabila kita kekurangan air, apa yang berlaku? Sistem penghadaman kita akan bermasalah. Kita akan ada sembelit, kita akan susah untuk membuang air besar. Kemudian kita akan rasa kulit kita ni nampak tidak kenyal. Dia nampak tak apa, kita kata dia nampak dehydrated, nampak tak elok kulit kita. Kita rasa letih, pening kepala. Jadi pelajar-pelajar terutamanya minum air secukupnya untuk rasa segar untuk belajar. Kita pun minum air untuk nampak lebih bertenaga. Jadi sangat penting air ini. Jadi persoalannya berapa banyak air kita nak minum. Minumlah air 2 liter satu hari, ataupun 8 gelas satu hari. Target sekurang-kurangnya kita minum 8 gelas ataupun 2 liter satu hari. Apabila kita minum air secukupnya, badan akan rasa segar, kita nampak bertenaga, sehat untuk kita jalani kehidupan harian kita. Itu nutrisi yang pertama. Nutrisi yang kedua yang penting adalah vitamins. Vitamins ini ada lebih kurang, saya rasa yang penting untuk kita 13 itu kot vitamin. Tapi yang paling penting untuk ada dalam diet harian kita hanya 4. Ini vitamin A, vitamin B6, vitamin C dan vitamin D. Jadi vitamin ini perlu ada dalam diet harian kita supaya ianya membantu sistem immunity. Jadi vitamin ini membantu sistem pertahanan badan. Jadi kalau kita cukup vitamin, kita akan rasa well protected, insya-Allah. Kita akan cukup immune system, kita akan lengkap dengan senjata-senjatanya untuk lawan bakteria ke virus ke yang datang menyerang kita. Jadi kita perlu lengkapkan diri kita dengan vitamin A, B6, C dan D. Jadi apakah sumber-sumber vitamin? Simple speaking, kita makanlah sayur-sayuran, tomato, capsicum, sayur hijau, telur. Kemudian kita makanlah daging cheap meat kan. Kita makan untuk kita cukupkan vitamin. Kita makanlah oranges, makanlah strawberry kalau kita mampu kan. Kemudian vitamin D special sikit sebab dia adalah deactivate dengan sun. Jadi badan proses kita kata precursor kepada vitamin D, kita expose kepada sun di waktu pagi, dia akan activate vitamin D. Jadi pada waktu pagi kita dapat vitamin D melalui skin kita terkena cahaya matahari. Jadi saban hari kita perlu perlengkapkan nutrisi kita dengan sayur-sayuran, buah-buahan, kena ada dalam diet harian untuk ada sekurang-kurangnya vitamin D. Sebelum saya terlupa, B6 juga datang daripada ikan. Ikan temenung pun okey lah, ikan salmon okey lah. Ni untuk B6. Baik, seterusnya adalah
apakah nutrisi yang penting untuk seterusnya? Adalah protein. Ini nutrisi ketiga kita, protein. Satu hari badan kita akan shave off, membuang sel-sel yang kita kata lama. Lebih kurang 1 ke 1.5 juta sel akan dibuang. Juta-jutaan sel dibuang. Jadi sel akan dibuat baru. Sel-sel baru akan dibuat baru. Bukan sekadar sel, kita punya hormon, segala benda banyak yang perlukan protein. Sebab protein ni macam batu bata kepada sel-sel. Protein ni datang daripada mana? Daripada ikan, daripada ayam, daripada daging, daripada telur, daripada kacang-kacang, macam kacang udang. Semua yang kita cari, kita tengok protein yang tinggi yang membantu badan kita untuk, kita kata building block, kita hantar kepada badan kita ni batu-bata untuk buat otot, tulang, hormon, sel-sel yang penting. Jadi sangat penting protein dalam diet harian. Malah kalau protein sangat penting untuk jadi, kita kata, dominan makanan harian kita. Sebab apa? Dia perlu kepada building block. Jadi protein ini akan dicerna, dia akan bersifat amino acid yang akan menjadi batu-batu asas lah, batu-batu bata untuk buat hormon kita, tulang kita, buat sel-sel kita, rambut kita, organ-organ penting kita. Jadi semua tu perlukan kepada protein. Jadi jangan tidak makan protein. Malah protein mesti ada dalam diet kita. Kalau kita makan satu pinggan, protein mesti ada significant chunk. Ni semua ni kena ada protein kat sini, kawasan protein. Seterusnya apa pula? Setelah kita minum air, kita makan vitamin yang baik, buah-buahan, sayur-sayuran, kita makan protein. Seterusnya adalah lemak. Lemak, fat, sensitif sangat kan? Tetapi lemak ini kita perlu dalam diet harian kita. Dia adalah sebahagian daripada perkara penting yang perlu ada untuk kita kena melancarkan sistem penghadaman, untuk menyerap certain nutrisi. Dia perlu lemak untuk membantu penyerapannya, terutama vitamin-vitamin. Jadi lemak ni kita kena faham, dia datang daripada beberapa bentuk lemak. Dia ada unsaturated, saturated dan fatty acid. Atau dia ada apa? Dia panggil trans fat. Kita nak yang ni, sama ada mono unsaturated ataupun poly unsaturated. Tengok, saya rasa ada satu video saya terang tentang isu ni. Tapi yang tentang nutrisi hari ni, kita nak lemak mesti ada dalam makanan kita. Tak banyak, tetapi mesti ada dalam bentuk unsaturated fat yang perlu ada dalam diet kita. Dalam bentuk avocado, kacang-kacang, minyak dalam bentuk minyak tumbuh-tumbuhan, minyak canola oil, minyak sayur-sayuran macam sunflower oil yang kita masak tu, minyak zaitun, dan semua tu perlu dalam makanan harian kita. Jadi minyak jangan kita kata no terus, tapi ada dalam diet kita. Seterusnya apa pula? Setelah kita tahu tentang lemak, kita pergi ke seterusnya adalah minerals. Dan yang kelima kan, minerals. Minerals ni, apa minerals yang paling penting? Saya break into 3 saja yang perlu ada. Yang ini kalsium, perlu ada kalsium, perlu ada iron, perlu ada kita panggil yang ketiganya adalah zinc. Okey, 3 ni mesti kena ada dalam diet kita. Kalsium, iron, zinc. Sebab apa? Dia bantu kalsium, macam mana kita sedia maklum, dia bantu kepada bone kita. Kita punya tulang perlu kalsium. Kalau tidak nanti kita akan mempunyai masalah tentang tulang yang rapuh, tak cukup kalsium. Kalau tu badan ni dia nampak tu kalsium tak cukup, dia ambil kat mana tau? Dia ambil kat bank dia. Bank dia adalah tulang, dia ambil daripada tulang. Jadi kita perlu enough kalsium dalam diet kita. Minum susu, kita apa itu antara sumber-sumber kalsium dalam ikan ada kalsium. Iron ni dalam red meat, kebanyakannya dalam red meat, daging. Iron, makanlah iron secukupnya kan? Untuk sebab apa? Iron ini dia akan buat untuk red blood cell. Jangan lupa 120 hari red blood cell ni mati. Dia perlu hasilkan red blood cell yang baru. Dia punya building block the red blood cell ni hemoglobin. Hemoglobin, dalam hemoglobin ada iron. Jadi perlu kita supply iron dalam badan kita. Seterusnya zinc. Zinc ni bantu untuk immune system, immunity badan. Dia perlu zinc.
Jadi kita makan ni semua. Ada orang tanya macam mana dengan sodium, macam mana dengan potasium? Penting, tapi akan datang, benda-benda tu akan ada dalam diet harian. Tapi selalu orang lupa nak minum susu. Jarang orang kita minum susu ataupun cheese ataupun sumber-sumber tenusu. Air pun sama, jarang makan red meat kan. Last adalah karbohidrat. Yang ni kita punya karbohidrat. Ataupun kita inilah sumber fuel, sumber tenaga. Makanan-makanan karbohidrat ini, macam kita bincang tadi dalam pinggan kita, besar ni adalah untuk kita punya protein, besar ni adalah untuk carb. Ni semua sayur, ni kalau boleh buah-buahan kan. Jadi karbohidrat ni apa kat sini ni? Roti, nasi, kita punya pasta, bihun, kuih tiaw, segala benda lah. Karbohidrat. Karbohidrat ni akan tercerna, dia akan hasilkan glukosa. Glukos ni akan breakdown, akan hasilkan ATP, yakni tenaga di dalam badan kita. Badan kita digunakan ATP untuk run the body. Jadi badan kita perlu glukos. Glukos datang daripada karbohidrat. Supply enough karbohidrat, badan kita akan nampak sihat, alhamdulillah. Jadi ulang balik, air yang cukup. Kemudian kita pergi kepada seterusnya, tadi kita bincang tentang vitamin, protein, fat, minerals yang penting, and then karbohidrat. Amalkan ini insya-Allah dalam diet harian kita. Bila kita pergi pasar, fikir benda-benda ni untuk kita jadikan makanan yang sentiasa ada di dalam rumah kita. Moga-moga dengan makanan yang sihat ni, kita sihat untuk kita jadi hamba Allah yang kuat. Assalamualaikum.